Viral di media sosial, satu video menunjukkan dua orang kanak-kanak yang sedang asyik mandi laut di pantai berhampiran selatan tanah air. Apa yang membimbangkan dikatakan pantai tersebut dikhuatiri didiami buaya yang seringkali dilihat berkeliaran di kawasan perairan di situ. Apapun, ibu bapa dinasihatkan agar sentiasa berwaspada dan tidak sewenang-wenangnya membiarkan anak-anak mandi tanpa pengawasan.